Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa halukum jami'an? Sabah al-khair. Ustazah harap semua orang berada dalam keadaan sihat ya. InsyaAllah, fi hazal yaum sanwasilu al-luah al-arabiyah lis-safil khamis tahtal mawdu' fil matbakh. Tahtal mawdu' fil matbakh. Al-yaum kita akan teruskan kepada maharah qira'ah. Maharatul qira'ah, kemahiran membaca. Okey. Tengok gambar yang pertama. Okey, murid-murid bagi perhatian, tengok gambar yang pertama. Ustazah akan sebut, ustazah akan baca dan kamu akan ikut. Okey, yang pertama adalah sikinun. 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 Ma makna sikinun? Sikinun maksudnya pisau. Summa. Qidrun. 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 Qidrun, ma makna qidrun? Qidrun maksudnya periuk. Dekat rumah awak ada periuk kan? Ha, periuk tu namanya dalam bahasa Arab, filuh al-Arabiyah, kita panggil dia qidrun. Summa. Miqlatun. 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 Miqlatun maksud dia adalah kuali. Kuali. Summa mighrafatun. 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 Mighrafatun maksudnya adalah senduk. Senduk. Summa mauqidun. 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 Mauqidun bermakna dapur gas. Ha, semua kebanyakan rumah mesti ada dapur gas. Suma. Furnun. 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 Ma makna furnun? Oven. Furnun maksudnya oven. Suma. Salajatun. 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 Ma makna salajatun? Peti sejuk. Peti sejuk. Awak mesti suka buka peti sejuk kan? Suma. Ibrikun. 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 Maksudnya cerek. Ha, cerek. Cerek yang buat masak air tu. Suma. Sohnun. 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 Ma makna sohnun? Sohnun maksudnya pinggan. Ni pinggan. Suma. Finjanun. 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 Ma makna finjanun? Finjanun maksudnya cawan. Suma. Syaukatun. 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 Syaukatun bermakna garfu. Ha, fok, garfu. Kubun. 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 Ma makna kubun? Kubun maksudnya gelas. Ha, tadi cawan. Ini gelas. Kalau cawan tadi, finjanun. Kalau gelas sekarang, kubun. Kubun. Suma. Mil'aqatun. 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 Ma makna mil'aqatun? Mil'aqatun bermakna sudu. Sudu. Mil'aqatun. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada satu lagi tajuk, satu lagi sub tajuk, iaitu penggunaan ismun isyarah, kata tunjuk, iaitu zalika wa tilka. Zalika dan tilka. Maksud zalika dengan tilka maksudnya sama, iaitu itu. Itu. Ha, nak tunjuk itu.
Okey, mari kita lihat contoh. Zalika ibrikun. Zalika ibrikun. Saya silap eja sikit ni. Patutnya ada ya dekat sini lah. Zalika ibrikun. Okey, minta maaf ya. Ada ya sepatutnya di sini. Sebab tu jadi ra ini. Dia berbaris kasrah dan panjang dua harakat. Ibrikun. Okey, sepatutnya ada ya. So, dah tertinggal. Zalika ibrikun. Maksud dia, itu cerek. Itu cerek. Seterusnya, kita tengok contoh yang kedua. Tilka salajatun. Tilka salajatun. Tilka salajatun. Maksud dia, tilka itu, itu peti sejuk. Itu peti sejuk. Aywah. Ayuh, okay, sekarang kenapa? Macam mana kita nak membezakan penggunaan perkataan zalika dengan tilka? Maksud sama, tapi macam mana nak guna? Okay, cara nak guna zalika untuk kalimah lil muzakkar. Kalimah lil muzakkar. So, ma tilka lil untuk kalimah lil muannas. Okay, kalimah lil muannas. Okay, ni untuk kalimah yang kategori lelaki. Ini kalimah yang kategorinya perempuan, muannas. Ha, kita panggil dalam bahasa mudah macam itulah. Okey. Macam mana nak beza? Senang saja murid-murid. Cara nak beza dia, okey, cuba tengok dulu perkataan pertama. Zalika furnun. Zalika furnun. Okey, kalau murid-murid tengok dekat belakang ni, lam yujad harfu ta marbutah fi akhiril kalimah. Tidak terdapat harfu ta marbutah, huruf ta marbutah pada akhir kalimah ini. Ha, tak ada ta marbutah pada akhir kalimah ini, automatik dia akan menggunakan zalika. Zalika furnun. Zalika furnun. Kenapa kita guna zalika? Kerana kalimah ini adalah muzakkar. Macam mana nak kenal? Kerana pada akhir kalimah ini tidak terdapat tak ada huruf tak marbutah, jadi dia adalah muzakkar. Kita akan guna zalika. So, mak, kita tengok contoh yang kedua. Tilka salajatun. Tilka salajatun. Okey, tengok perkataan salajatun. Perkataan salajatun ini adalah muannas. Kenapa? Yujad harfu tak marbutah fi akhiril kalimah. Ada huruf tak marbutah pada akhir kalimah dia. Mana tak marbutah dia? Ha ni. Ini. Tapi ini adalah tak marbutah yang bersambung. Dia yang bersambung, dia akan bentuk macam ni. Tapi dia sama tak dengan hak ni? Sama sahaja. Ini tak marbutah, ini pun tak marbutah. Jadi apabila dia ada tak marbutah, dia muannas, maka menggunakan tilka. Tilka thalajatun. Okey, faham murid-murid? Okey. Sekarang kita tengok contoh seterusnya. Tilka miqlatun. Tilka miqlatun. Okey, kita tengok perkataan miqlatun. Miqlatun fi akhiril kalimah dia ada harfu ta' marbutah. Ini ta' marbutah yang tidak bersambung. Dia akan jadi seketul dia macam inilah. Ta' marbutah yang tidak bersambung. Automatik dia perkataan ini adalah mu'annas. Jadi dia menggunakan tilka. Tilka miqlatun. Okey, faham ya murid-murid? Sekarang kita akan buat sedikit latihan. Aku tunjuk, saya dah tunjukkan perkataan ini. Sikinun. Sikinun. Okey, murid-murid rasa dia menggunakan zalika ke tilka? Ya, dia menggunakan zalika. Kenapa dia menggunakan zalika? Lam yujad harfu ta marbutah fi akhiril kalimah. Tak ada pun ta marbutah pada akhir kalimah. Perkataan ini adalah muzakkar. Dia akan menggunakan zalika sikinun. Suma. Okey, ini barisnya salah ya. Baris ni sepatutnya kasrah. Mighrafatun. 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 Okey, mighrafatun zalika au tilka. Ya, benar. Okey, dia adalah tilka. Kenapa? Kerana fi akhiril kalimah yujad
ta' marbutah. Okey, jadi dia mu'annas, maka dia kena guna tilka. Tilka mirrafatun. Tilka mirrafatun. Okey, semua. Soalan terakhir. Kubun. Kubun. Zalika atau tilka? Sahih. Zalika. Lima zalika? Lianna lam yujad harfu ta' marbutah fi akhiril kalimat. Tidak terdapat harfu ta' marbutah di pada akhir kalimat. Jadi dia menggunakan zalika. Zalika kubun. Itu gelas. Zalika kubun. Zalika dan tilka maksudnya sama, tapi kita menggunakan pada perkataan yang berbeza. Maksudnya zalika untuk muzakkar, tilka untuk mu'annas. Macam mana nak kenal? Tilka baris huruf belakang perkataan selepas tilka tu, sebelum nak guna tilka tu mesti ada ta' marbutah. Okey. Okey, sampai di situ saja kita punya pelajaran pada hari ini. So, saya harap murid-murid dapat baca perkalimah yang awal tadi dan dapat memahami cara penggunaan isim isyarah zalika wa tilka. Jangan lupa untuk membuat latihan. Syukran jazilan wa ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.